Polis menahan seorang lelaki berusia 30-an yang dipercayai memandu secara melulu di kawasan tapak peniaga di Bukit Sentosa, Hulu Selangor pada Jumaat. Menurut Ketua Polis Daerah Hulu Selangor, Superintendent Arsad Kamarudin, suspek dipercayai memandu dalam keadaan mabuk hingga mengakibatkan sekurang-kurangnya 5 orang awam cedera. Ya, kita ada terima report berkenaan dengan kes insiden di Bukit Sentosa berkenaan satu lelaki Cina lebih kurang umur 30 tahun lah, telah melanggar orang di Bukit Sentosa. Okay, daripada kesatuan kita, motif ini lelaki ini mabuk, dalam keadaan mabuk. Ya, so bangsa lebih kurang 5 orang awam lah. 4 lelaki Melayu dan 1 perempuan Melayu. Okay, sekarang lelaki tersebut kita lagi tertahan dan kita buat terus buat pemeriksaan. Ada barang-barang lain lah, ya. Ada kesalahan lain. So sekarang ni kita siasat di bawah Seksyen 307 KK dan juga Seksyen 90 Akta Polis dan juga Seksyen 42(1) Akta Pengangkutan Jalan 1987. Semakan kita telah buat, suspek ini tak ada rekod langsung. Ini bukan pasal tapak pasal Ramadan. Dia adalah tapak yang penjaja di tepi jalan telah dikumpulkan oleh pihak majlis dan dapat urusan oleh pihak majlis Hulu Selangor. Ya, telah dibenarkan oleh pihak majlis Hulu Selangor. Itulah, kita telah buat semakan. Dan juga kita telah buat urine test kepada lelaki Cina ini, dapat Cina negatif. Kesemua 5 mangsa yang mengalami kecederaan dilaporkan dalam keadaan stabil. Setakat ini, polis menerima 5 laporan orang awam, iaitu peniaga gerai yang mengalami kecederaan serta kerosakan gerai.